Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera guys. Okey, pada resipi kali ini aku nak tunjukkan korang cara nak buat donat yang gebu dan mudah. Dan untuk burger Malaysia ni pun adunan dan resipi sama. So, jom kita lihat. Tapi sebelum tu, aku nak korang tolong aku dengan 3 perkara. Pertama, tolong tekan button like, button subscribe dan juga button lonceng. So guys, korang memang terbaik. Jom kita start. Okey, bahan-bahannya 4 cawan tepung gandum, margarin, susu pekat, air setengah cawan, maripan, gula 1 sudu dan air setengah cawan ini untuk kita bancuhkan gula dan maripan tadi. Untuk kita bancuhkan gula dengan maripan tadi. Kacaukan dia. Kemudian kita letak tepi supaya dia kembang. Alright. Okay, kita masukkan 3 sudu margarin ke dalam tepung tadi. Masukkan 2 sudu susu pekat tadi. Kemudian tolong gaulkan bahan-bahan tadi hingga sebati. Okey, maripan tadi dah kembang. Kacau sikit, lalu kita masukkan dalam bahan-bahan tadi. Teruskan kacau adunan tadi hingga sebati. Setengah cawan air tadi aku masukkan dalam bekas maripan dulu supaya tak membazir. Korang boleh saja terus masukkan ke dalam adunan, tak ada masalah. Tuangkan setengah cawan air tadi ke dalam adunan dan teruskan uli hingga korang dapat dough macam ni. Okey, kemudian korang rehatkan dough tadi dalam 30 minit. Tutup dengan kain bersih ataupun apa-apa penutup yang sesuai. A little longer than a few minutes later. Okey, selepas 30 minit. Dough tadi dah kembang. Kita uli sikit lagi dough tadi. Bagikan dough tadi kepada bahagian-bahagian kecil, lebih kurang 30 gram. Kita pula kepada korang kalau korang tak nak exact 30 gram, agak-agak boleh. Okey, dah tu. Apa lagi? Kita buat lubang kat tengah dia, macam tayar. A few minutes later. Okey, inilah hasilnya. Untuk beberapa biji ni, aku tak buat lubang kat tengah dia. Yang ini untuk aku buat burger Malaysia. So, just penyekkan sikit je dia.
Okay, sekarang kita dah ready untuk goreng. Okay, panaskan minyak anda. Kemudian mulailah menggoreng. Pastikan minyak betul-betul panas, tetapi api jangan terlalu besar. Nanti hangus. Sekarang kita boleh serutkan donat-donat tadi dengan gula isi. So, korang selalu je lah macam ni. Dan untuk bekal mesin gula tadi, korang belah dua. Letakkan sambal tumis di tengah-tengah ni. Dan letak timun. Malaysia, dan ini donat. Korang tiru je resep ini, insyaAllah jadi. So macam biasalah, anak aku yang akan jadi model mukbang. Guys, terima kasih banyak. Selamat mencuba resep ini. Itu betul lah macam ni.